Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya Ustaz Aizil dalam pelajaran Bahasa Arab. Hari ini kita akan belajar Bahasa Arab bagi tahun 5. Baiklah, hari ini kita akan belajar tajuk yang pertama, iaitu fil matbah. Fil matbah, iaitu bermaksud di dalam dapur. Kemahiran pada hari ini ialah kemahiran mendengar dan bertutur. Murid-murid mendengar bacaan saya dan murid-murid boleh mengikut bacaan saya di rumah masing-masing. Sebelum itu kita lihat dulu gambar. Ada 3 orang sedang berada di dapur. Ada yang memegang pisau, ada yang memegang senduk dan sedang memasak di dalam kuali, dan ada yang sedang membasuh periuk. Baiklah, kita teruskan pembelajaran kita dengan peralatan yang pertama, iaitu kuali. Miqlatun. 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 Hadhihi miqlatun. Hadhihi miqlatun. Hadhihi miqlatun. Ini kuali. Periuk. Qidrun. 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 Hadha qidrun. Hadha qidrun. Hadha qidrun. Ini periuk. Pisau. Sikinun. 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 Hadha sikinun. Hadha sikinun. Hadha sikinun. Ini pisau. Senduk. Mighrafatun. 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 Hadhihi mighrafatun. Hadhihi mighrafatun. Hadhihi mighrafatun. Ini senduk. Okey, baiklah, kita tengok lagi. Ada 4 lagi peralatan yang berada di dapur, seperti cerek, dapur, ketuhar dan peti ais. Cerek. Ibrikun. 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 Hada ibrikun. Hada ibrikun. Hada ibrikun. Ini cerek. Dapur. Mauqidun. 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 Hada mauqidun. Hada mauqidun. Hada mauqidun. Ini dapur. Ketuhar. Furnun. Furnun.
furnun. Hadha furnun. Hadha furnun. Hadha furnun. Ini ketuhar. Peti ais. Thalajatun. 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 Hadhihi thalajatun. Hadhihi thalajatun. Hadhihi thalajatun. Ini peti ais. Baiklah, sekarang kita lihat lagi 5 peralatan yang ada di dapur seperti garfu, sudu, cawan, pinggan dan gelas. Pinggan. Sahnun. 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 Hadha sahnun. Hadha sahnun. Hadha sahnun. Ini pinggan. Sudu. Mil'aqatun. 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 Hadhihi mil'aqatun. Hadhihi mil'aqatun. Hadhihi mil'aqatun. Garfu. Syaukatun. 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 Hadhihi syaukatun. Hadhihi syaukatun. Hadhihi syaukatun. Ini garfu. Cawan. Finjanun. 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 Hadha finjanun. Hadha finjanun. Hadha finjanun. Ini cawan. Gelas. Kubun. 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 Hadha kubun. Hadha kubun. Hadha kubun. Ini gelas. Okey, baiklah. Sekarang kita bacakan perkataan berdasarkan gambar. Sila ikut bacaan Ustaz. Sikinun. Sikinun. Qidrun. Qidrun. Miqlatun. Miqlatun. Ibrikun. Ibrikun. Mighrafatun. Mighrafatun. Mauqidun. Mauqidun. Thallajatun. Thallajatun. Sahnun. Sahnun. Furnun. Furnun.
Syaukatun. Syaukatun. Finjanun. Finjanun. Mil'aqatun. Mil'aqatun. Kubun. Kubun. Baiklah anak-anak murid yang dikasihi sekalian, itu sahaja untuk kali ini bagi tajuk yang pertama, fil matbah. Kita akan berjumpa di lain waktu dalam pelajaran bahasa Arab yang seterusnya. Saya harap anak-anak murid saya dapat mengulang kaji pelajaran ini dan boleh melihat semula video ini di dalam channel The Fazakir. Jangan lupa like, komen dan subscribe channel The Fazakir. Itu saja daripada saya. Syukran jazilan wa ilal liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.